Airplane. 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 And. And. Apple. Apple. And. Airplane. A. Airplane. And. Apple. B. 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 Ball. Balloon. Bear. Balloon. Ball. Bear. B. Ball. Balloon. Bear. C. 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 Car. Cat. Cow. Car. Cat. Cow. C. D. Dog. Dolphin. Duck. Dog. Dolphin. Duck. Dolphin. Dog. Duck. D. E. Eagle. Egg. Elephant. Elephant. Egg. Eagle. E. F. File. Fish. Flamingo. File. Fish. Flamingo. Fish. File. Flamingo. F. G. Giraffe. Goat. Gorilla. Giraffe. Goat. Gorilla. Goat. Giraffe. Gorilla. G. H. Hen. Hippo. Horse. Hen. Hippo. Horse. H. Ice. Iguana. Insect. Ice. Iguana. Insect. I. J. Jackfruit. Jaguar. Jet. Jackfruit. Jaguar. Jet. J. K. K. Kangaroo. Kiwi. Koala. Kangaroo. Kiwi. Koala. L. L. Leopard. Lemon. Lion. Leopard. Lemon. Lion. L. M. M. Mango. Monkey. Mouse. Mango. Monkey. Mouse. N. Notepad. Nurse. Nuts. Notepad. Nurse. Nuts. N. O. O. Olive. Orange. Ostrich. Olive. Orange. Ostrich. O. P. P. Papaya. Pear. Penguin. Papaya. Pear. Penguin. Q. Q. Quail. Queen. Quill.
Quail. Queen. Quill. Rabbit. Rhino. Rocket. Rabbit. Rhino. Rocket. Ass. Shark. Sheep. Snake. Shark. Sheep. Snake. Tea. Tiger. Tomato. Train. Tiger. Tomato. Train. Unicorn fish. Unicycle. Uniform. Unicorn fish. Unicycle. Uniform. The. Van. Violin. Vulture. Van. Violin. Vulture. The. W. Walrus. Watch. Wolf. Walrus. Watch. Wolf. Axe. X-ray. X-ray fish. Xylophone. X-ray. X-ray fish. Xylophone. Y. Yacht. Yak. Yoke. Yacht. Yak. Yoke. Y. Z. Zebra. Zeppelin. Zucchini. Zebra. Zeppelin. Zucchini.